Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi serta salam sejahtera yang berhormat rakan-rakan saya Datuk Talib Zulfilip dan juga yang berhormat Datuk Karim Hamzah yang berbahagia Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Dr. Sabariah seterusnya yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Kadim Baca Jelah Yunimas Pengarah Pendidikan Negeri Sarawak Wang Kampung kita Tok Juak Puan Orkaya Madun Selanjutnya pengurusi PIBG Saudara Asman bin Ahmad Serta lembaga pengurusi Lembaga Pengurusan Sekolah Rakyat Abang Effendi Ketua-ketua jabatan Tuan-tuan, puan-puan, ibu bapa Serta anak-anak didik yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah begitu saya dapat datang di sekolah rakyat. Kalau datang saya mari berpeluh-peluh. Tapi rupanya datang kali itu kesejukan. Dan saya mengucap tahniah dan syabas kepada guru besar dan PIBG kena dapat uh, menguruskan upacara kita pagi tu sik sangka saya juga pagi tu upaya besar majlis uh, peresmian kita dengan ahli-ahli uh, pendidik dan juga mereka yang terbabit dengan uh, reformasi kita dari sudut uh, pendidikan tuan-tuan dan puan-puan Sebenarnya mula-mula hall di Polah sekolah Jepang. Apabila kita dah naik taraf sekolah Jepang, sekolah rakyat pun anggar juga. Secara kebetulan saya tu orang sekolah Jepang. Dan pasok juga Datuk uh, Sabriah. Kami tu semua sekolah Jepang. Bergerak dengan sidak sekolah rakyat. Jadi, hari itu saya rasa Sampailah sama sekolah Jepang Kita naik taraf sekolah rakyat Kena sekolah rakyat mempunyai sejarah yang tersendiri Sekolah Jepang adalah sekolah local government Di bawah KMC mari. Tapi sekolah rakyat adalah titik peluh orang Melayu sendiri Yang membangunkan sekolah ini Tanpa pertolongan daripada kerajaan jadi sekolah ini adalah mempunyai sejarah tersendiri dan mula-mulanya di MBST akhirnya beralih ke Jalan Bor dan kira sampai hari ini kita ada bangunan ini. Guru pertama tak silap saya Cikgu Osman Zainuddin yang telah ah, bapa timbalan ah, Mia kita kucing selatan. Dan antara guru-guru yang telah berjasa kepada sekolah ini termasuklah guru saya juga Cikgu eh, Cikgu Asnah. Ya inilah guru-guru yang telah banyak berjasa kepada sekolah dan telah melahirkan banyak cendekiawan dan juga mereka yang telah berjaya. Di antara mereka yang telah berjaya di sekolah inilah Tan Sri Aziz Hussein. Tan Aziz nyetuk dan boleh tahan tu. Malam melompat. Hingganya terlalu muda telah lulus darjah 6 dengan umur yang terlalu muda kerana melompat darjah. Kotan pandai gila nah, kali. Jadi banyak yang lain termasuklah Datuk Hamzah banyak yang telah keluar daripada sekolah ini dan satu-satunya sekolah yang mengembangkan sayapnya untuk membantu anak Melayu yang tercicir daripada command entrance. Dulu ada command entrance dan banyak anak kita tercicir daripada sistem penjajah melalui command entrance. Saya masih ingat waktu saya terjahnam kami menduduki peperiksaan Command Entrance di sekolah Jepang 80 orang Yang lulus hanyalah 10 orang Termasuk saya pun juga lah Yang lulus Command Entrance Dan 70 terpaksa keluar Tercicir daripada sistem tersebut Dan para pelepuh sekolah rakyat Berfikir mereka tubuhkan Sekolah rakyat menengah untuk membantu mereka yang tercicil. Dan hari ini sekolah itu dinamakan Sekolah Tungku Abdul Rahman di Jalan Matang. Inilah sejarah uh, di mana para pemimpin kita masyarakat Melayu berhasrat untuk memberikan pendidikan kepada anak-anak di kampung ini. Dan akhirnya alhamdulillah banyaklah mereka yang telah mendapat pelajaran yang tinggi akhirnya sama ada menjadi pemimpin dalam kerajaan maupun pemimpin di pihak swasta inilah era di mana kita terpaksa berkorban untuk memberikan pembelajaran kepada anak-anak kita a great sacrifice by our forefathers and that is the product That they have done, apa yang kita lihat pada hari ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sekarang kerjaan memberikan semua kemudahan. Apabila kita lihat sekolah kita tidak begitu mencukupi kemudahannya, kita tambah dan kita naik taraf. Alhamdulillah kita telah naik taraf sekolah Jepang, kita naik taraf sekolah rakyat, Sekolah Cina pun kita bantu Di Jalan Haji Taha Ini adalah memberikan pemimpin kita adalah adil Dalam kita hendak memberikan kemudahan dari sudut pendidikan Kerana kita rasakan bahawa Hanya melalui ilmu saja Kita dapat keluar daripada kemiskinan Hanya dari ilmu saja kita dapat membantu keluarga kita. Dan dengan ilmu saja kita dapat mempertingkatkan negeri dan negara kita. Bagi kita di Sarawak ini, saya akan cuba untuk menambah ilmu anak-anak Sarawak ke era yang baru. Kena era ini hari ini semuanya digital. Semuanya pakai smartphone, semua pakai laptop, Semuanya memakai perkara-perkara yang canggih. Maka sudah tentu kalau kita hendakkan anak-anak kita maju dalam dunia yang sudah berubah ini. Mau tak mau anak kita mesti dilengkapkan dengan ilmu yang terkini. Ilmu yang ada relevan dengan perubahan dunia pada hari itu. Kami bawa habis IDEX. Rupa Rupanya seorang yang telah membuat buku mengenai dengan konsep ekonomi baru ini dia datang daripada Kanada dia telah membuat enam buku termasuklah ilmu baru disebut sebagai Wikinomics ini dia orang yang menciptanya dia datang ke Sarawak kita panggil dia rasa privately lah dia cerita dengan saya actually he was quite shocked that there is a state in Borneo that goes for digital economy. Ini orang yang tersohor dalam perkara ini dan dia cakap dengan saya. Dia tak sangka bahawa ada tempat di Borneo ini, Pulau Borneo yang juga bersama-sama dengan perubahan dunia pada hari ini. Saya pun naik action. Kerana kami dalam kerajaan kita kata that is the future. Keadaan dunia bertukar, ilmu mesti bertukar and that is the future. Saya nak cuba mula speed tu cepat. Kita muka tak telefon, mungkin kita nak nangga data ataupun nangga image semua keluar tak ya jaja. Saya dah keluar ke nak nak mau kita ya. Jadi kita nak naikkan speednya di Sarawak supaya kita setanding dengan Korea dan setanding dengan China. Inilah masa depan kita dan kerja akan berubah. Betul terang saya madah kita hari tu. Taksi dah berubah. Kerana taksi kini tu wang naik kenderaan menggunakan apps. Not dalam telefon kita ya. Keluar apps kita kita mau taksi ni Uber Grab. Jadi wang taksi dah bergaduh kini tu. Sidaknya wang sik banyak pakai taksinya benar. Jadi bagi saya kalau orang nak makin ubah, jadi driver ubah. Jangan jadi driver teksi lagi. Bertukar. Cara bekerja dah bertukar. Bermakna, kita naklah mempunyai tenaga kerja kita... ...yang mempunyai ilmu yang terkini. Sebab ialah, si Datuk Dr. Sabariah... ...Profesor Kadim dan Abdul Rahman Din... ...semua si Datuk... ...kita kata kita mesti sekarang ini memberikan panduan dan ilmu kepada anak kita hari itu supaya nya di masa depan dapat memainkan peranan sebabnya kita ada lab lab tu adalah stem bukan stem surat bukan tu stem lain tu stem tu ialah s nya science t nya teknologi i e nya engineering m nya mathematics tu tekanan kita yang mesti ada ilmu kejuruteraan, mesti ada ilmu sains, mesti ada ilmu apa nama matematik tu. Kena, mun kita buka telefon kita, buka, okay kerja, okay, apa kata orang kita nyebut, pecahkan. Tanaga nak dalam telefon ada chip aja, chip, nak kecil ya, nak ya lah, simpan semua gambar kita, information kita, maklumat kita. Jadi mana nak cipto mesti basas kepada fizik, ilmu fizik, yaitu ilmu sains. Dan kalau nak ekot nak nak gago-gago kita digital tu, nya basas kepada ilmu algoritma. Jadi fizik algoritma mesti bersama untuk melonjakkan ilmu-ilmu yang terkini. Sebab ya kerjaan negeri mau nak mau kita sih Gantung gantungan KL aja lah. KL pun dua kali lima juga. Jadi kita ada inisiatif kita pun Untuk memberikan pendekatan Yang baik kepada anak kita Dari sudut ilmu yang terkini Hari itu cara hidup kita dah berubah juga Orang mati, saya mengerti ya. Ngagak orang mati pun berubah juga Mari kalau ada mayat sia Kita macam Yasin Kini tu saya dengar Radio macam Yasin ataupun apa, apa nama tadi telefon pakai macam Yasin. Dia nanya, dah berubah. Sama ada Abdal nak Abdal saya serah pada ustazah. Tapi masalahnya kini itu ada berubah sikit dah. Menggunakan alat teknologi. Macam Yasin pun teknologi juga. Jadi sah nak sah ya saya sifat ngakarlah. Saya bukan ustaz. Bermananya cara hidup dah berubah. Dan juga cara hidup kita membeli barang dah berubah. Adik kakak, Satok tu kawasan urban. Kawasan bandar. Mau nak mau, kita tengok ngikut hidup bandar dah berubah juga. Ada bandar negeri Cina, membeli barang, ni asyik makin duit lagi. Telefon kita yang ada, tu telefon kita, tu di kedai. Pola kita tu aja, Bayar. Habis bayar lah nak pakai duit. Pakai engkah gitu aja lah. Bayar. Cara baru. Kena duit pada berjalan ke diri dalam telefon. Tak berlaku. Muna kita mari eh. Gago aja. Saya di kampung. Kampung kami mari. Mula-mula lagi kecil. Kalau beli barang di kedai. Ada ten milo nak tak? Ten milo yang bergantung. Bila tak mayar. Token lagi ten. Kayak buat nukar duit. Pak Bosin kah? Kayat, bila mana naik lagi? Kini tu letak je telefon, bayar habis. Duit si nampak. Ya hidup baru. Dan maknanya satok akan ngadap hidup kedak ya kelak, si lama lagi. Tapi awas je jangan selalu gila, akaun tak habis juga. Jadi mesti ada cara kita menjagakan menguruskan hidup kita seharian. Jadi inilah saya madah perubahan hidup yang ada sebabnya kita mesti naik tarafkan tempat anak-anak kita bersekolah. Sekolah rakyat tu ada sejarah sebenarnya saya katakan tadi lah. Dan kita sedikit-sedikit menaik taraf sekolah. Saya madah dengan wakil rakyat semua. Wakil rakyat ada peruntukan khas 5 juta. Ada asyik suka dengan saya kerana saya mengumumkannya. RTP. Kakim dah senyumlah, Talib dah senyum Ada RTP. Wakil rakyat gunakanlah RTP itu untuk projek yang menguntungkan rakyat Sarawak. Keduanya, kalau ada sekolah dalam kawasan yang berkehendakkan pertolongan masuk dalam plan RTP 5 juta tu. Naik taraf sekolah, jangan bergantung dengan kerajaan pusat aja. Kalau nak kecil-kecil lah. Padahal dengan Puan Rakayah kan ni sekolah kita naik taraf. Gunakan duit dia. Dan naik taraf. MRP lain lah. Tok RMP lain. Tok dah khas RTP tu. Lima kali lima. Lima tahun nak ke 25 juta. Dan plan properly. You calculate. And you find where the need arises. Tolongkanlah. Tapi yang penting dalam sekolah, dalam kawasan kita, Khusus Jumbo Putera ialah sekolah. Bantukan sekolah. Dan jeraya bolehlah pola jeraya. Tapi kawasan kita tu lainlah. Saya wakil rakyat kawasan tu. Lain pintanya. Sidak situ minta traffic light. Jadi saya guna RTP mula traffic light. Lah minta lagi api LED. Empat lain ada LED. Satok nak pakai LED. Jadi streetnya kita gunakan dan selain padaya kita guna peruntukan untuk main naik taraf sekolah sekolah Jepang naik taraf sekolah rakyat naik taraf padang soka naik taraf sekolah Cina naik taraf di kawasan saya lah, lah secara kebetulan lah. minta maaf ah talib dengan kagim secara kebetulan lah leka saya janji tu saya pun jadi ketua menteri jadi. Jadi dapat plan betul, betul Tapi si adil saya Kalau saya hanya melihat satu Saya mesti melihat Jepang Kawasan Talib Jadi kawasan Talib saya mula Jembatan baru 250 juta bagi Talib ya. Mula jembatan di kampung Jepang Supaya membangunkan Dia juga saudara Karim Dia juga sekolah semua Kawasan-kawasan yang ada di Sarawak tu Kalau rezeki kita ada Kerjaan ada duit kita teruskan usaha membantu semua. Dan hari itu, hari ini saya mengumumkan, kita mulai bank kita pun, yaitu Development Bank of Sarawak. Namanya D-Boss. Sedap juga nama bank itu. D-Boss, berarti bos lah. Keluarkan kita pun dana untuk membantu memacukan... pembangunan ekonomi kita ke arah digital. Kerana kita mau Sarawak semua negeri kita tu dapat melonjak pembangunannya. Dan kedua, hari itu dunia dah sempit. Kita siapa nak Sarawak saja. Sebab dunia digital tu sebenarnya cyberspace di dalam ruang angkasa. Dan kalau ada ruang anda angkasa, nya si ada lagi dibagi dengan border. Si ada lagi sempadan. Kenya dalam ruang angkasa. Kena ada seorang nanya saya, gini kita di Sarawak nak pakai digital tu, gini kita nak menguruskan negeri Sarawak population kecil, dua juta lebih ngah. Jawapan saya ialah dari segi politiknya memang ada sempadan kita dengan Kalimantan umpamanya. Tapi dalam ruang angkasa luas, nya ada sempadan di sini. Naik tajak sihat boleh ngelakar dengan orang di Kalimantan. Bermakna cyber power tu, cyberspace tu adalah ruang yang tidak ada kenal dengan sempadan. Jadi kita nak jual barang sini-sini aja, boleh jual. ialah di kakak sekalian kita nak mempertahankan dan memberikan satu arah tuju road map kepada anak-anak kita dan kita naikkan taraf dari masa ke semasa dari sudut infrastruktur kita yang ada di negeri Sarawak. Akhir sekali saya nak kongsi dengan kita. Sarawak tu mun diurus dengan baik dan kalau ada pemimpin yang benar-benar hati berjiwa rakyat ada juga visionnya. Saya percaya Sarawak akan menjadi negeri yang terkemuka dan powerful di rantau ini. <tuh> Tentu sekali tak nanya saya apa sebabnya. Saya berkata demikian. Satu kita ada kuasa elektrik daripada jana air, hidro. Bagu-bagu tu kita ambil alih bakun daripada Kuala Lumpur, daripada Putrajaya. Kita ambil harta yang balik ke Sarawak, bukan dikontrol oleh KL lagi. Kita dah ambil. Jadi bermakna kuasa elektrik kita kita yang ada, ada kuasa. Dan Jana elektrik ya 7000 megawatt. Kita enggak makin kini itu lebih kurang 600000 megawatt. Kita ada lagi belen 6000 megawatt. Dan bagaimana kita dapat menjadakan industri tinggi di Sarawak itu. Kedua, kita ada kuasa itu untuk kita menjana apa nama kuasa digital kita. Kerana kalau nak mulai data center mesti sejuk Mesti sejuk dan negeri Tak ada macam earthquake Kita semua ada Jadi kita boleh Mengkahkan data center di Sarawak Dan data center tu Akan berkeliaran Di seluruh regional area kita Digunakan di seluruh Indonesia, Korea Si eh, Korea lah Indonesia, apa nama Singapura dan negara-negara ASEAN akan menggunakan kemudahan tu. Kalau sentanya di Sarawak, mananya kita kontrol sentanya. Jadi ini kedua, mananya kita akan strong di sia. Ketiganya, power kita adalah brain power. Brain power tu daripada sekolah lah. Kita berikan segala ilmu kepada anak kita. Dan kalau kita ke tahap yang sedemikian, tiga-tiga kita ada. Dan ini dikendaki oleh dunia pada tu. Hari tu dunia berkendakkan dia. Singapura ada brain power. Singapura. Tapi Singapura tidak ada kuasa elektrik. Daripada air. Jadi sedangnya kurang. Jepun pun ada brain power. Kemudahannya kurang. Kita dianugah Tuhan. Semua ada. Yang kita hendak ialah brain power kita. Dari sudut sekolah tu lah kita akan membangunkan brain power. Inilah apa disebut sebagai STEM. STEM tu adalah asas kepada kita melonjak, melahirkan brain power yang dikendaki oleh Sarawak. Nah, daripada STEM. Jangan lupa tak ingat STEM. STEM. Ya semua merangkumi daripada science, technology, engineering, mathematics. Matematik penting. Kalau tak ada matematik ni tak tahu dengan algoritm. Ingat saya mari belajar. Belajar di sekolah algoritm. Kini tu algoritm dalam handphone Kecek lagi keluar ah ha. algoritm. Belajar dengan uh, saya mari ada tuition saya, tutor saya, Mr. Paul Mr. Paul ngajar saya no di Kapenta dalam store ngajar saya. Di kedai Taiheng nama kedai ha. ah di Kapital Serit Cikgu saya, bapak saya nyuruh belajar dengan Master Po Po Chi Hang Ini belajar hal algoritma tu Dalam store dengan beras Ber Dalam tempat kami belajar ya Sebelahnya adalah store beras guni Di sini kami belajar Hari itu dalam ekon yo. Ekon, sekolah rakyat dah ekon Jadi inilah keadaannya tetapi kita kalau kita tambahkan ilmu matematik lepas tu kejuruteraan dan juga kita tahu dengan sains saya percaya kita akan meluahkan brain power yang dikehendaki oleh kita untuk kita membangun. Akhirnya sekali lagi saya mengucap terima kasih kepada semua yang hadir. Juga terima kasih kepada saudara Datuk Dr. Sabriah dengan Profesor Dr. Kadim guna mempunyai apa nama cara-cara untuk menambah ilmu lebih-lebih lagi pengarah pendidikan yang memberi sokongan dari belakang saudara cikgu kekayah tu. Tuklah sidak tiga yang berfikir untuk bagaimana apa nama memberikan masa depan yang cerah dari sudut pendidikan. Dan juga saya madahkan kita pendidikan tu si dapat kita serah kepada kerjaan pusat saja. Walaupun dalam perlembagaannya pendidikan dan pembelajaran tu di bawah purview federal, mau tak mau state mesti campur tangan. Sebab ya kita ada institusi yang memberikan khusus dalam hal tu yaitu menusi Yayasan Sarawak. Yayasan Sarawak akan terus melabur dalam institusi pengajian tinggi kita termasuklah yang kini itu Swinburne University, kita ada Curtin University, kita ada Universiti Teknologi di Sibu dan selain daripada ya kita ada universiti kita sendiri iaitu Unimas, UiTM menjadi apa nama tempat kita melahirkan anak-anak yang kita idam-idamkan dan dapat uh, membangunkan negeri kita. Saya akan teruskan usaha tu. Tok Nan mula-mula madah eh, pendidikan yang eh, federal. Tapi kita bantu dikit-dikit lah. Jadi saya pun kedaya juga. Mungkin saya terpaksa bantu lebih banyak sikit lah dari sudut pendidikan. Kerana that is the basic for you ready to transform kita punya human capital dan juga akhirnya dari sudut uh, ekonomi kita untuk masa depan. Jadi inilah saya nak terangkan pendekatan saya dalam hal pendidikan dan saya minta semua semoga wakil rakyat juga memberikan apa nama pendirian dan juga tekanan kepada pembangunan sekolah masing-masing dan akhirnya insyaallah anak kita akan dapat belajar dalam ekosistem yang kondusif untuk mereka menambahkan ilmu. Dengan itu sekali lagi saya ucapkan banyak terima kasih. Moga-moga sekolah ini akan menghasilkan banyak lagi anak-anak yang cemerlang dalam pendidikan dan seterusnya membantu dalam pembangunan negara. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.